Masa kerajaan Fatimiyah di Mesir. Di Mesir. Masa tu pula Syiah menjadi majoriti. Di kumpulan, di, di, Mesir pada ketika itu. Kemudian ketika itu, ah, masa tu lah mula sambutan maulid dan sebagainya. Syiah ni dia suka upacara. Banyak upacara dihidupkan. Upacara Karbala dibesarkan dan sebagainya. Di bawah kerajaan Syiah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kullaha finnar illa firqah. Dalam riwayat uh, Ahmad disebutkan daripada Anas bin Malik kesemua mereka di neraka melainkan satu. Para sahabat apabila bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ya Rasulullah?" Siapakah satu kelompok yang selamat dari? Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut al-jamaah, iaitu al-jamaah. Dalam riwayat lain, sebahagian riwayat lain disebutkan ma ana alaihi wa ashabi. Jalan-jalan yang aku duduk di atasnya, jalan yang aku berada di atasnya dan juga sahabat-sahabatku. Dalam riwayat lain disebutkan as-sawadul a'zam, kelompok majoriti. Ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadis ini. Hadis ini menjadi menjadi ungkapan ataupun hadis ini digunakan oleh semua kelompok bagi menggambarkan kelompok mereka yang paling betul. Hadis ni semua orang guna. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni Nabi dia bagi gambaran yang kamu akan berpecah lagi banyak daripada Yahudi, lagi banyak daripada Nasrani. Kadang-kadang kita bila boleh pelan sikit tak macam Oh, pelan sikit dan jauhkan sikit boleh? Okey, baik. Hadis ini digunakan oleh semua kelompok bagi menggambarkan yang aliran depa yang paling betul. Sebahagian kelompok sufi kan. Mereka gunakan hadis ni bagi menggambarkan yang jalan-jalan yang ada banyak-banyak ni jalan yang bukan kebenaran. Semua orang akan cari jalan masing-masing, semua orang akan cuba, akhirnya hanya jalan yang betul satu sahaja iaitu jalan makrifat dia. Kata sebahagian kelompok sufi. Kata sebahagian kelompok ahli falsafah pula, ahli falsafah punya pandangan pula, manusia ini beragama dengan agama yang dia biasa-biasa. Jadi ikut je orang lain. Melainkan orang yang betul-betul menggunakan akal dia, dia menggunakan latihan minda dia sehingga dia dapat mengenali kebenaran. Mereka ini sahajalah yang berada di atas kebenaran. Akhirnya, ahli falsafah kata, Ajaran yang betul yang sampai kepada kebenaran adalah ajaran yang ikut Aristotle punya falsafah. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah pula, okey, pada pandangan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kita berpegang sebagaimana dipegang oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut tentang perbezaan, Nabi kata umat akan berbeza dan akan berpecah dengan perpecahan yang lebih besar daripada kelompok Yahudi dan Nasrani terdahulu. Tapi di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, bila sahabat tanya, jalan mana yang betul, jalan mana yang selamat? Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri telah memberikan jawapan jalan yang akan selamat. Iaitu al-jamaah, orang yang melazimi jamaah ataupun mengikut jamaah. Apa maksud jamaah? Ataupun apa maksud hadis ni? Baik. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kata 70, 70 dalam penggunaan biasa orang Arab kan, tujuh ni nak menggambarkan banyak. Kalau satu sampai sepuluh, kita nak kata dia dekat hujung-hujung, dekat peak tu, kita kata sepuluh. Antara sepuluh 10 sampai seratus, nak kata puluh yang tinggi-tinggi tu boleh jadi tujuh puluh, boleh jadi lapan puluh, boleh jadi sembilan puluh lebih. Arab akan guna perkataan tujuh. Tujuh nak menggambarkan yang belah atas. Dekat dengan dia punya bumbung. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata 70. Dalam persoalan yang kedua pula orang timbulkan, okey dah 70, kenapa pula Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut 73? Apa signifikan number 3 tu? Ada ulama yang dia kira, depa kira satu pecahan mazhab-mazhab ni semua berapa banyak jadi kepada 73. Tapi pada pandangan saya yang lebih tepat adalah di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut 73 sebab nak bagi gambaran yang perpecahan kamu akan lebih besar daripada kepercayaan perpecahan Yahudi dan Nasrani. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut mereka berpecah kepada 71 ataupun 72 kamu akan berpecah kepada 73. Jadi hadis ni nak menunjukkan dia bukan tentang number tapi nak menunjukkan dua benda. Satu umat Islam mau tak mau mereka akan berpecah. Mereka akan pergi kepada banyak aliran yang berbeza-beza. Dan yang kedua, perpecahan umat Islam ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nak gambarkan lagi banyak daripada Yahudi dan Nasrani. Ini dua iktibar daripada hadis ni. Kadang-kadang kan kita lihat sebahagian orang nak bila mereka berdebat dengan Yahudi dan Nasrani mereka bagi gambaran ataupun sebahagian tokoh-tokoh memberi gambaran yang kami tak berpecah macam Yahudi dan Nasrani kami kurang berpecah berbanding Yahudi dan Nasrani di satu sudut betul iaitu Al-Quran kita tak berbeza pada Al-Quran kita pegang pada Al-Quran mereka berbeza pada kitab mereka tetapi di sudut yang lain ungkapan itu tak betul kerana Nabi SAW bagi gambaran yang kamu akan berpecah lagi besar daripada Yahudi dan Nasrani punya pecah. Lagi banyak daripada mereka. Dan apabila kamu berpecah, yang paling betul kata Nabi SAW adalah Al-Jama'ah, yang melazimi jama'ah. Apa maksud jama'ah? <coughs> jama'ah ini merujuk kepada, kalau tuan-tuan ikut kelas sirah yang kita cerita dalam kelas sirah, bila berlaku pertembungan di antara umat Islam, Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan para sahabat pada ketika itu mereka mengambil pendirian yang sama. Para sahabat kesemua mereka telah membayar Sayyidina Ali radhiyallahu anhu selepas Sayyidina Uthman. Para sahabat radhiyallahu RA anhu mengambil pendirian untuk mereka mempertahankan Sayyidina Uthman di hujung pemerintahan Sayyidina Uthman para sahabat radhiyallahu anhum mengambil keputusan kebanyakan mereka mengambil keputusan untuk apabila Sayyidina Hasan menyerahkan pemerintahan kepada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma mereka bersama membai'ah Muawiyah kesemuanya ini jamaah bila berlaku pertembungan mereka mengambil keputusan itu baik Apakah jamaah ni bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kata jamaah ni betul, maksud dia setiap zaman kena ikut majoriti. Apakah setiap zaman majoriti sentiasa betul? Tak, tak semestinya. Sebab setelah zaman para sahabat Allah Subhanahu wa taala telah takdirkan pemerintahan berbeza-beza mazhab. Dia tak boleh jadi semua mazhab ni betul. Dan zaman Imam Ahmad, kita baca dalam sejarah Imam Ahmad. Setelah uh, zaman Mu'tasim, Imam Ahmad pada ketika itu, dia cuba memaksa orang untuk mengikut mazhab Mu'tazilah. Zaman Mu'tasim, Mu'tazilah. Ramai orang yang dipenjara. Al-Buwaiti, murid Imam Syafi'i rahimahullah dibunuh. Imam Ahmad dipenjarakan. Ramai ulama' pada ketika itu mengambil keputusan untuk menyembunyikan mazhab mereka. Depa beriman bahawa al-Quran ni kalamullah macam ahli sunnah wal jamaah. Tapi sebab Mu'tasim paksa depa mengikut Mu'tazilah, Mu'tasim punya pandangan al-Quran ni makhluk. Mu'tasim kata mustahil al-Quran kalamullah sebab al-Quran ni baru. Dia terdiri daripada huruf-huruf dan juga ayat-ayat yang bercantum. Dulu tak bercantum, kemudian dia bercantum. Apabila dia bercantum ini benda baru. Bila benda baru dia bukan kalamullah, dia adalah makhluk ciptaan. Para a'imah sebelum itu, Yazid bin Harun, Ahmad bin Hanbal dan sebagainya, mereka bertegas, Al-Quran kalamullah. Zaman Mu'tasim, ramai orang dipaksa untuk mengikut Mu'tazilah. Dan ramai ulama' yang akhirnya mereka tak ada pilihan, mereka ikut macam Mu'tasim juga. Ataupun mereka mendiamkan diri, tak bercakap tentang akidah. Imam Ahmad, ketika dia dipenjarakan, dia minoriti. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu kan saya nak, sebab ni selingan sikit lah, cerita untuk orang yang tengok. Ramai orang duk tanya, saya minum tangan kiri ke, minum tangan kiri. Saya tak tahu banyak orang duk tanya komen, eh, kenapa minum tangan kiri. Ini <laughs> saya nak abang, sikit lah selingan, bukan untuk tuan-tuan, untuk orang yang tengok. Ini namanya tangan kanan. <laughs> okay, ini namanya tangan kanan. Sebab kamera ni, dia rekod macam selfie. Bila dia rekod macam selfie, tuan-tuan kalau tengok live ke apa, kan nampak macam saya minum tangan kiri. Tapi ya, ini nama dia tangan kanan. Okay? Saya, saya biasa pakai jam tangan kanan. Jadi kalau tuan-tuan tengok saya minum dengan tangan yang pakai jam ni, aa, kira tangan kanan lah. Kamera boleh berbeza. Kamera boleh berbeza. Dia pusing ke sana, dia nampak ke belah lain. Tapi kalau tangan yang saya pakai jam ni, kira tangan kanan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, balik cerita kita. Sambung. Zaman Mu'tazilah. Zaman Imam Ahmad rahimahullah Khalifah paksa orang ikut Mu'tazilah. Jadi zaman tu Mu'tazilah majoriti. Masa kerajaan Fatimiyah di Mesir. Di Mesir, masa tu pula Syiah menjadi majoriti. Di kumpulan di, di Mesir pada ketika itu. Kemudian ketika itu, ah masa itulah mula sambutan Maulid dan sebagainya. Syiah ni dia suka upacara, banyak upacara dihidupkan, upacara Karbala dibesarkan dan sebagainya di bawah kerajaan Syiah. Kemudian lama selepas itu, kelompok Hanabilah yang mengikut mazhab Imam Ahmad, mereka pula yang jadi majoriti di Maghrib. Mereka jadi majoriti di Maghrib. Selepas itu pula, datang zaman Ibn Tumat, dia perang dengan mereka, dan dia menang peperangan itu, dia kalahkan mereka, Asyairah menjadi majoriti pula. Dan dia gunakan kekerasan pada ketika itu. Zaman Lani, zaman Lani pula, kalau ikut rakyat, Mazhab mana Indonesia ikut, mazhab tu majoriti ya. Sebab rakyat dia paling ramai. Dia ada dua hotel juta. Mazhab apa dia pegang, mazhab tu lah majoriti. Indonesia campur dengan Egypt. Egypt 100 lebih lah, 150. lima puluh. Campur dua negara ni jadi majoriti dah. Orang lain tak boleh nak lawan. Jadi menunjukkan, kalau perkiraan dia adalah majoriti, majoriti berubah-ubah setiap zaman ada zaman Hanabilah majoriti, ada zaman Mu'tazilah majoriti, ada zaman Syiah majoriti, ada zaman Asy'ariyah majoriti. Kalau masuk ke tempat tertentu pula, di setiap tempat dia ada mazhab tertentu dia. Jadi nak menunjukkan bahawa kebenaran yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jamaah ini bukan bererti jamaah bila-bila masa pun majoriti betul, eh? tidak. Tapi merujuk kepada apa yang disepakati oleh para sahabat itu yang betul